Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi bersama Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC terus komited memastikan orang ramai merebut peluang dalam ekonomi digital bagi membina perniagaan khususnya dalam talian. Malah ia turut membantu usahawan tempatan terutama perusahaan kecil dan sederhana dalam mempertingkatkan jualan secara konsisten. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Tan Sri Noh Omar berkata, kerjasama antara kementeriannya dengan MDEC juga bertepatan dalam menyebarluaskan kepentingan kemahiran digital untuk rakyat selain memperluas jangkauan pasaran perniagaan mereka. Kerana kita lihat di bawah Kuskop juga kita ada program untuk melahirkan usahawan secara tatalian. Kita melalui Persatuan Peniaga, kita juga ada untuk wanita. Dan in fact, kita pun ada main mall kita sendiri. Jadi, sebenarnya kita faham yang Tok Ali berkata tadi, bahawa mereka memberikan ilmu tapi tak ada memberikan pinjaman. Jadi sebab itu, MDEC dengan Kuskop, kita akan kerjasama. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program jelajah #SayaDigitalKeluargaMalaysia Anjuran Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC di Shah Alam, Selangor. Dalam hari itu, program jelajah #SayaDigitalKeluargaMalaysia ini telah melahirkan ramai usahawan digital terlatih daripada pelbagai sektor sejak dilaksanakan 2 tahun lepas. Bila zaman pandemik dulu orang tak tahu nak buat apa. Dia rupanya ada satu medium baru untuk berhadapan dengan dunia, which is dunia digital. Itu yang kita buat. Setakat ni kita dah melahirkan 24,000 usahawan digital yang terlatih. So it can come from any spectrum of usahawan. Sebab kami tak bagi duit, kami bagi ilmu, kami bagi content.